Okey, lobak merah hari raya ni beraya dengan lobak supaya kita punya muka sentiasa merah. Muka dia merah-merah. Kau memang betul-betul dah melampau. Saya Nadine Nasar, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua followers Lobak Merah. Hai followers Lobak Merah, bila nak ucapkan selamat Hari Raya Terbaring lagi di taman Aidilfitri. Maaf zahir dan batin, tahun ni kita raya sama-sama kan? The woman was too stunned to speak. Hai, Raisha Myra. saya nak ucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin kepada semua umat Islam. Semoga tahun ni mendapat lebih keberkatan. Kalau drive balik kampung tu, elok-elok kat jalan raya, okey? Boy. Tak ada gerak-gerak. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Semoga apa yang kita kerjakan time Hari Raya Puasa ini, kita dapat merasakan kemerdekaan bersama dengan orang-orang yang kita sayang pada Hari Raya yang mulia ini. Jangan lupa hantar postcard kepada saya. Nanti saya sign, saya bagi love. Kita dating. Okey. Selamat Hari Raya kepada followers saya Maaf zahir dan batin. yang suka share video humor saya. I love my friend. Nanti saya akan tubuhkan fan club saya sendiri. Tak payah main. Dan buat meet and greet. Yes. Kolek dah matang. Hai, saya mewakili Gen Y. Dan saya mewakili Gen Z. Kami ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Semoga raya tahun ini lebih indah dan dapat spend time dengan family yang tersayang. Dan mana yang nak driving balik kampung tu, janganlah bawa laju-laju. ingat orang yang tersayang. Take care. Assalamualaikum, saya Lisa Surhani. Dan saya Yusri. Ingin mengucapkan salam Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua penonton dan pembaca Lobak Merah. Yang travel jauh-jauh tu, hati-hati jalan raya, semoga selamat sampai. Assalamualaikum, saya Siti Nurhaliza. Tok masuklah. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada seluruh hotel Lobak Merah. Semoga raya tahun ini memberikan anda kegembiraan, keberkatan dan juga jangan lupa walau di mana berada mereka yang kurang bernasib baik. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.